Salam sejahtera, kita bertemu lagi di channel ini dengan satu lagi kenyataan di mana sebenarnya sebaklah juga untuk menyanyi, kata Siti Nordiana. Impian penyanyi Siti Nordiana untuk mengadakan konsert solonya tercapai menerusi konsert Memori Berkasih 25 tahun Siti Nordiana yang berlangsung di ZEP Kuala Lumpur pada Sabtu. Menerusi konsert berkenaan, Siti Nordiana atau lebih mesra disapa Nana mendendangkan 21 buah barisan lagu hit sepanjang kariernya, termasuk lagu bersama rakan duet yang cukup sinonim Alerham Acik Spin. Lebih 2,000 penonton menjadi saksi suksesnya konsert Memori Berkasih 25 tahun Siti Nordiana. Segmen yang paling mencuri perhatian adalah menerusi penghargaan buat arwah Acik. Memang saya khaskan untuk lagu Memori Berkasih menggunakan suara arwah Acik sebagai mengimbau lagu berkenaan, saya sebenarnya rasa sebaklah juga untuk menyanyi, tapi ia sesuatu yang bermakna. Mungkin sebelum ini saya hanya menjemput peminat naik pentas untuk sama-sama duet bagi lagu berkenaan, tapi kali ini saya berduet dengan suara Alerham Acik. Jadi ia menjadi satu nilai sentimental buat saya sebenarnya, kata Nana menerusi satu temu bual. Emosi penonton juga tersentuh apabila latar skrin belakang tertera tayangan video istimewa buat arwah Acik sebelum segmen duet bermula, menggamit memori para penonton turut sama-sama menyanyikan rangkaian lagu-lagu yang dipersembahkan Nana. Konsert Memori Berkasih 25 tahun Siti Nordiana diiringi pemuzik The Romeo yang terdiri daripada Johan Samsudin selaku pengarah muzik, Eddie Slam, Ujang Eksis, Wan Gigi, Kabung Rizal dan Paang. Antara lagu yang disampaikan adalah Tak Upaya Menangis Lagi, Seribu Setia, Pelukanmu, Cinta Hanya Sandaran Bukan Mengungkit Tapi Membangkit, Kasihmu Seakan Berubah dan banyak lagi. Tidak ketinggalan, koleksi lagu irama Malaysianya juga turut dinyanyikan kembali seperti Benang Emas, Zapin Pak Ngah Balik, Baka Wali dan Joget Pilihan Jiwa. Itu saja info hari ini. Sekian dan terima kasih.